Hai, hari ni kita nak buat benda ni. Senang je. Bahan yang kita perlukan getah ni. Dua ni, kalau tak ada boleh ambil getah seluar ni. Nanti kena potong lah. So, kita kena ada gunting. So, kita ambil getah ni. Okay. Getah ni boleh beli dekat kedai Eko ada. Kita ambil dalam ukuran 10 cm. So, saya dah ada ni. Saya potong ikut ukuran yang ni lah. Ni dah 10 cm. Kita potong. Ambil gunting, kita potong. Lepas tu ambil brush yang ada ni, kita just pinkan je. Senang kan? Ambil brush ni, kita pinkan. So, yang ni saya dah buat banyak. Okay, yang ni saya dah buat. Yang ni saya buat daripada seluar lah, getah seluar. So, ni antara ni ciptaan saya. Okay, selamat mencuba. Ambil ni, kita masukkan kat sini. Lepas tu